Okey, itu adalah sedikit sinopsis perbandingan agama. Dia sebenarnya ada lima minit lagi tak apa kita, kita eh, habiskan. <coughs> Kenapa saya tayangkan benda ni tuan-tuan? Sebab kemungkinan ada di kalangan tuan-tuan yang mungkin terkejut. Kalau tuan-tuan nak -tuan tahu dalam buku yang saya tulis tentang perbandingan agama yang menjadi rujukan ke pelajar UKM, UM dan UI ni, Bukutiusuddin. Kalau tuan-tuan nak tahu tentang isu murtad di Malaysia Itu sebab saya bentangkan kertas perbandingan agama dalam seminar-seminar Sampai di Brunei, di Singapura saya bentangkan benda ni Asbab saya buat tayangan slide ni Audien saya ada kelangan orang bukan Islam tuan-tuan Kalau saya berceramah di depan tuan-tuan Ini -tuan, orang Islam asal Memang orang Islam asal ni dia komitmen pada Islam bagus Tapi ada juga yang tersasar Itu sebab Mufti Negeri Perak kata 250 ribu umat Islam mereka memohon nak, nak menukar agama daripada Islam kepada agama lain Sebab ada segelintir di kalangan kita ni tidak memahami mana agama yang sebenar lebih lagi lah era globalisasi dunia tanpa sempadan Yang Malaysia ni kalau tuan-tuan nak tahu adalah negara yang keempat sesaran misnuri di negara Asia Saya sering ke Singapura Saya dijemput ceramah untuk perbandingan agama di Islamic Sinta Andalusia di Tempunis Tuan-tuan kena ingat Tuan-tuan jangan terkejut Sekarang ni pun sudah ada padri di orang Melayu tuan sudah ada padri di kawasan Melayu Itu sebab Bila saya bercakap dalam perbandingan agama Kenapa kan ustaz tayangkan benda ni Supaya kita kena bezakan mana agama yang benar Islam dengan Kristian Islam dengan Buddha Islam dengan Hindu Rukun mencari agama tuan-tuan Rukun mencari agama dia ada dua saja. Pertama sekali agama tu datang dari Allah Sekiranya agama itu datang daripada manusia Dicipak oleh manusia dengan perbuatan tangan Biadak di kalangan mereka ni Maka agama itu batin Yang kedua tuan-tuan Dia mempunyai kitab Kitab ini sesuai dengan iklim, zaman, manusia. Sejak zaman Rasulullah sampai hari kiamat. Kitab ini tidak pernah berubah, tuan-tuan. Jadi kita tengok tadi, ada perbezaan. Maka agama-agama yang lain ni, tuan-tuan, ditolak. Oleh sebab itu, saya nak beritahu kepada tuan-tuan, sekiranya ada di kalangan kita yang terpengaruh dengan agama lain ni, tolong tinggalkan. Sebab sekarang di Malaysia, bukan sahaja gerakan pengkristianan, gerakan penghinduan pun berlaku, tuan-tuan. Ada saya tulis satu buku tu, tajuk dia ialah... Kristenisasi dan gereja murtad di Malaysia Baik, sama sekali saya nak ambil berbekalan dengan agama Kristian saja. Ini adalah Yesus. Dalam agama kami Kristian di zaman Jahiliyah, kami memang percaya Yesus ni nak Tuhan datang. Kepercayaan kita ialah dalam bentuk Trinity. Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Roh Kudus. Yesus ini diutus oleh Tuhan Bapa di syurga untuk disalib. Maka darah yang mengalir itu dijadikan tebusan untuk dosa pengampunan dosa. Dalam Islam tidak ada. Yesus dalam pandangan kita dalam Islam ialah yang disalib itu ialah Judas Iskariot bukannya Yesus. Nah, Judas Iskariot, maka Yesus diangkat ke langit. Baik. Yang buat penyelewingan tentang agama Kristian ni tuan-tuan Ialah St. Paul ni sendiri yang banyak mengarang tentang New Testament dalam Bible tuan-tuan Baik, <tuh> seterusnya inilah Di antara padri-padri mainkan peranan penting untuk Menasihati kepada Presiden Amerika dalam isu di Palestin. Di mereka lah yang petualang sebenarnya tuan-tuan ya, Sehingga kan tak selesai-selesai Baik, dosa warisan Ini adalah di antara kepercayaan kami Dalam agama, dalam agama Kristian dulu Itu sebab Apabila kita selamatkan empat pelajar yang pergi gereja di Kajang tuan-tuan. Nak dibaptis dengan Holy Water. Nah kita terlibat selamatkan pelajar tahun 96 student UPM tuan-tuan. Terminum Holy Water dalam di, di dalam tangki student. Tak boleh mengucap lidah dia keluar tuan-tuan. Saya nak sentuh bab ni sebab tuan-tuan mempunyai anak belajar di universiti. Saya masuk keluar universiti saya tahu saya selamatkan pelajar pada universiti San Pulau Pinang Fakulti Biokimia tuan-tuan tahun 2 di PPG. Taling Jaya. Pelajar UMS Seorang daripada Johor Bahru, seorang daripada Seremban. Mak bapak menangis telefon saya, Ustaz, tolong anak saya belajar di UMS di Malaysia Sabah. Kicu tuan-tuan. Lalu tuan. sebab tu kita kena pantau supaya anak-anak jangan terperangkap dengan ha, ni perihal salib ni. Lambang salib ni kadang-kadang macam di gereja di Kacang yang kita selamatkan pelajar Melayu ni dia pergi gereja tuan-tuan dia lupa kita selak dia punya tudung tu ada cross di dalam dada dia nah, tengok ya yeah. Baik, beginilah di, di, di antara cara nak baptis Pembaptisan ni Ya, kadang-kadang di renjis Di beri munum huli wata, dimandikan dan sebagainya Adalah cara-cara dia Ya Ini adalah kitab Bible lah Baik tuan-tuan, kita off dulu benda ni Saya nak cerita sedikit berkenaan dengan Fenomena yang melanda di kalangan generasi mudi Yang muda-mudi kita yang menyebabkan Kita kena ambil peranan betul-betul tuan-tuan. Saya nak sentuh sikit gejala sosial. Mungkin di Terengganu kurang. Tapi ingat, anak-anak kita berhijrah ke Kuala Lumpur. Ya. <tuh> kalau saya berada di Sabah tuan-tuan, kalau saya berada di Sabah, saya terlibat untuk program dakwah di pedalaman. Ini kerja kita di Sabah tuan. -tuan. Tapi kalau di Semenanjung ini, saya berjumpa dengan tuan-tuan untuk bagi mereka yang sedar, dia akan sedar. Tapi bagi mereka yang dia ambil inting tentang anak-anak dia, akhirnya Terjebak Itu sebab kita selamatkan Saya penasihat kepada satu NGO di Kuala Lumpur ni Kita selamatkan seorang tu anak pegawai kakitangan kerajaan Kita selamatkan anak Pak Imam Dia pun tak sangka anak dia jadi terjebak dengan perkara tak sepatutnya berlaku Bila kita ambil anak dia Dia kata Ustaz Saya pun tak tahu nak jadi macam ni Tengok ha, Itu anak tu tengok Kita tengok Sedikit bertanggungjawab dengan gejala sosial ni Ini membawa, membawa kepada hilang krisis keyakinan agama kita Islam ni Tuan-tuan oh, nak tahu Ya kita tengok tayang sikit Malam ni kita tengok banyak kan eh? Dan tengok sikit apa tu gejala sosial ni 5 minit eh, tuan-tuan ni pula kita tengok yang ni pula eh nak tonton tuan, tuan kita tengok video rekam apa nama ni slide ni apa yang kita boleh nampak ketuan okay, tuan usimah simat dan Allah itu adalah berkenaan dengan gejala sosial. Kalau tuan-tuan dah -tuan tahu gejala sosial dia boleh membawa kepada kerapuhan akidah. Sebab bila bila dia leka lalai, dia tak sembahyang, maka agama dia hilang. Itu pandangan kita. Itu sebab salah satu ajaran dalam Islam yang paling yang paling membawa kepada penjagaan agama ni sembahyang sebab berinteraksi dengan Allah Taala. Bayangkan tuan-tuan kalau kemaksiatan berluasa persekitaran kita. Akidah umat Islam rapuh, akhlak mereka rosak. Kemaksiatan berluasa. Allah akan turunkan bala. Nanti. Dan kita tengok fenomena ini boleh berlaku bila mana sesuatu negeri, sesuatu negara itu berlakunya kemaksiatan. Kita tengok apa yang Allah turunkan uji kepada negara-negara sedemikian. Kita minta jauh daripada Allah perkara ini berlaku dalam negara kita. Kenapa ya, tak keluar ni ya. tuan-tuan?